mahasiswa udah lala juga. Jalo, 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 jalo. Thank you. Shit. Aduh, Baba, kacau. Bro, ayam ni. Mama. Kasih. Mama, ini kau, ini kau. Ini kau. Kalau saya hai, awas kau, abang tu cuy. Makro tu cerita macam. Apa nasi? Apa naik, bea? Aduh baik. Taka, ini dia taka. Ishe dia borok dia. Orko. Kita semua bimbingnya tu. Ini kamu. Thank you.
রাস্তা দাও মা। যে পাটনা মানে এটা অস টাকা দিয়েছে, টাকা দিয়েছি।